seorang dia aja, selama ramai dia aja lah. Itu makanya ilmu Allah ini bukan harta pusaka yang boleh turun kepada anak cucu. Ini punya kebetulan sesat mana tak tahulah. Silakan anda. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmu yang saya ingin sampaikan ini hanya photostat, copy paste daripada ayahanda Tuan Guru Al-Syari. Sempena dengan surah Al-Baqarah ayat 115 yang berbunyi fa'ina ma tuwallu fasama wajhullah. Barang kemana kamu hadapkan mukamu, itulah wajah Allah. Bagaimana caranya untuk kita melihat, memandang wajah Allah? Sebagaimana sedia maklum yang kita sering mendengar daripada ceramah ayahanda sendiri, saya ulangi balik. Seumpamanya kita ingin melihat wajah Allah, ya, anggaplah kita ini sedang memandu kenderaan kereta. Apabila kita memandu kereta pada waktu malam, tiba-tiba kita melihat lembaga. Apabila kita menghampiri lembaga itu, kita dapati seekor lembu. Ya, adakah kita ini melanggarnya? Kita break dan berhenti. Aku ini belajar makrifat. Firman mengatakan barang kemana kamu hadapkan mukamu, itulah wajah Allah. Fa'aina ma tuwallu fasama wajhullah. Adakah kita melihat wajah Allah itu dari segi kakinya? Tidak. Adakah Allah itu berkaki 4? Tidak. Adakah Allah itu berekor? Pun tidak. Adakah Allah itu bertanduk? Pun tidak. Kita belajar makrifat, hendak menterjemahkan ayat suci Al-Quran itu, kita melihat dari segi hayat. Hayat artinya hidup. Tidakkah lembu itu hidup? Melintas jalan itu, adakah hayat, adakah lembu itu hidup? Hidup itulah sifat bagi Allah. Makanya kita melihat lembu itu dari segi hayatnya lembu itu, hidupnya lembu itu. Yang kedua, hendak menterjemahkan ayat suci Al-Quran itu, kita melihat seekor lembu itu, ada tak kuasanya yang melangkah menyeberangi daripada jalan tadi? Ada kan? Tidakkah kuasa itu sifat bagi Allah? Kita melihat dari segi kuasanya lembu itu Allah. Kudrat. Kudrat artinya kuasa. Yang ketiga, seandainya lembu itu mati, sudah menjadi bangkai, bagaimanakah caranya untuk menyatakan Allah, untuk memandang wajah Allah di bangkai lembu itu? Kita melihat tadi dari segi hayat dan kuasa. Yang ketiga, hayat, ruh, kuasa tidak ada, melainkan bangkai lembu. Golongan makrifat melihat, cuba kita tengok bangkai lembu itu, ada tak di tepi jalan itu? Ada. Makanya kita belajar makrifat, kita melihat dari segi wujud. Wujud artinya ada. Adanya bangkai lembu itu Allah, wujud bangkai lembu itu Allah. Ya. Yang kedua, para guru terdahulu ada mengatakan ilmu mengenal Allah ini tidak habis pun sebatang rokok. Benar. Secara ringkasnya saya beritahu, kita hendak mengatakan Allah itu wujud, Allah itu ada, kita wajib belajar yang tidak ada dahulu. Ya, seumpamanya siapakah yang tidak ada? Allah ini sifat berlawanan dengan sifat makhluk.
Sifat makhluk ini tidak boleh digandingkan dengan sifat Allah. Seumpamanya Allah itu wujud, kita wajib belajar ilmu yang tidak ada dahulu. Siapakah yang tidak ada? Kita itulah tidak ada. Kalaulah kita ini tidak ada, yang tidak ada itu tidak ada, barulah yang ada itu ada. Siapakah yang ada? Wujud artinya ada. Ada sifat bagi siapa? Makanya kenalah kita mengenal Allah dari segi sifat berlawanan. Itu makanya Allah jadikan kita ini sifat berpasang-pasangan. Ada putih, ada hitamnya, ada jahat, ada baiknya. Itulah saja sekadar untuk pada malam ini. Sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Masa pun ada di 10 minit. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini mari kita belajar macam mana untuk melihat Allah, memandang Allah secara terang, secara jelas, tidak berselindung, tidak ada hijab, tidak ada dinding. Macam mana cara nak melihat Allah? Allah tidak ada hijab, Allah tidak ada dinding. Terang matahari, terang lagi Allah. Dekat mata putih, dekat lagi Allah. Tapi persoalannya macam mana nak melihat Allah? Macam ni muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Seandainya kita berjalan, kita tengok lembu melintas di hadapan kereta kita. Macam mana nak melihat lembu itu sebagai Allah? Allah tidak ada tanduk, Allah tidak ada ekor. Macam mana nak melihat lembu itu Allah? Jadi muslim muslimat yang dirahmati Allah, lihatlah, hidup ke mati lembu itu? Cakap. Jadi hayat arti apa? Hidup sifat siapa? Nampak tak Allah? Jadi kita lihat pada hidupnya lembu itu, hayatnya lembu itu. Hayat sifat siapa? Nampak Allah ke nampak lembu? Ini cara kita nak melihat Allah, cara kita nak menilai Allah, cara kita nak memandang Allah. Biarpun kita nampak baju, asal baju dari kapas. Biarpun kita nampak lembu, berjalannya lembu itu kudrat siapa? Hayat siapa? Ini cara kita melihat Allah. Kalau kita langgarnya, lembu itu mati, macam mana nak melihat lembu yang mati itu sebagai Allah? Hayat sudah tak ada, kudrat sudah tak ada. Wujud erti apa? Ada sifat siapa? Ada tak bangkai itu? Adanya bangkai itu Allah. Bukan bangkai lembu itu Allah. Adanya. Ada tak gunung? Ada tak rumah? Ada tak anak isteri? Ada sifat siapa? Lihat pada sifat adanya, bukan pada sifat lembu. Bukan lihat sifat televisyen, adanya televisyen. Ini cara kita melihat Allah. Ya, lihat sifat hidupnya, lihat sifat berkuasanya, lihat sifat adanya, baru kita pandang Allah. Itu makanya pada siapa nak mengenal Allah, pada siapa nak mengenal benda yang ada, kena kenal benda yang tidak ada dulu. Pada siapa nak mengenal putih, mesti kenal hitam. Pada siapa nak mengenal tinggi, mesti kenal rendah. Pada siapa nak mengenal Allah, mesti kenal makhluk dulu. Makhluk ada ke tidak? Kita sudah kenal makhluk tidak ada. Jikalau makhluk tidak ada, siapa yang ada? Cuma tak boleh nak mengaku aku. Cukup faham. Tak boleh nak mengatakan aku pakai kapas, aku pakai kapas. Tak betul, tak sihat ini kalau mengaku aku pakai kapas. Aku pakai baju. Itu saja. Akhirnya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.